Hello adik-adik, selamat kembali di channel Idol 205. Di sini kita akan main lagi game Marvel Midnight Suns. Okay, sebenarnya saya dah buat jangka objektif ke apa ni? Saya pun tak ingat. Oh, buku. Kita boleh beli hadiah ni yang kasih pada kawan kita. Mungkin saya akan kasih pada Spider-Man. For all the sugar up in sini trauma in their childhood. Ni dikata buku ni hadiah untuk orang yang ada trauma semasa dia kecil. Yang tu Blade lah. Blade lahir-lahir je mak dia vampire. Tu agak trauma lah guys. Sebab time Blade dalam kandungan, mak dia tu jadi vampire guys. Menggigit dengan vampire dan bertukar jadi vampire. Itu ke pengalaman yang seronok lah untuk sedang mak kita jadi vampire. Mungkin mak dia cuba sakit dia ke apa. Ya, yeah, sekarang kita nak buat main mission ke ataupun side quest. Saya ingat cuba tingkatkan apa relationship kita dengan Spider-Man sebenarnya. Ini main quest kita dengan Captain Marvel. Mungkin kita akan invite atau Doctor Strange. Jadi kita akan mainnya. Stop hider helikopter, destroy device. Nampak blueprint. Tapi ni apa artifact? Kita buat artifact lah. Fashion ni kita pakai nanti, jadi kita pakai ni dengan ni. Spiderman tak boleh guys, sebab Spiderman guys, Spiderman dia ada buffer guys. Eh, Spiderman ada buffer guys. Tak salahnya. Spiderman tu ada buffer tak? Kira kita tengok skill Spiderman sampai Chain Peek Spider-Man. Spider apa guys? Dia semua sel ni guys. Tapi selalu dapat Spider-Man yang tak guna ni. Kepala bana. Ni pun ni untuk stun orang sebenarnya. Saya tak tahu Bind ni apa function dia guys. Dia boleh stun orang ke tak? Sebab Venom kan boleh sekat kita daripada guna serangan. Kita bind ni boleh ke tak? Kau macam useless lah rasa bind ni. Nanti tengok lah. Sekarang ni dia, kita main dengan Captain Marvel. Captain Marvel kuat. Cuma dia buka buffer guys untuk bertambah kuat. Dia ni macam magic guys. Captain Marvel ni macam magic, dia buka buffer. Macam ni dengan ni. Ni debuff ke saya. Haa. Iron Man tu lepas debuff lah. Dia macam untuk buat enemy jadi lembek. Tapi Captain Marvel ni perlukan apa guys? Buffer guys. Jadi kita bawa Nico dulu. Dia ada mekanik guys ni. Kalian kena pandai. Kalian ni yang just taruh hero yang kalian rasa kalian suka tak. Game ni ada. Dan MC kita sangat penting. Sebab dia ni healer guys. Dia ni tukang heal. Sebab kita hero-hero lain tak ada yang tukang heal. Jadi MC kita ni yang agak paling penting lah dalam setiap hero ni. Sebab ya, yeah, dia ada heal dia. Kita tahu kalau ada kereta tanker ke dalam game ni. Tanker kalian tahu lah yang tukang tahan serangan. Tapi kalau ada best juga. Cakap hentikan Hydra helikopter. Do a heroic cut the regiment and change of course all of heroic cut in your hand to until end. Hujung kita dukung dengan Nico sampai 24 tinggi anjing. Mula kita ni dengan ni. So kita pecahkan lah armor dia ni. Baik, sampai lagi kan. Aduh, dia ni mumpuat tak. Pull out back. Tak sampai guys. Aduh, ni dia lah. Let's do it.
pasal fokus kita kat sini guys. Ha, okey lah, seseorang tu. Okey, 139, boleh view. Anjay, diserang ni kita. Diserang lagi, 51, tinggi ke? Oh, sebab kita kena benar-benar kan. Tadi yang tu je, sakit dia serangan diorang. Benar-benar ni maksudnya dia pernah keluarkan kita punya apa eh. Apa damage, apa kita punya nyawa. Start lagi sini tu. Hai, di KO tu so. Kocak ni tak dikasih nafas. Overcharge. Duduk overcharge. Bos kau, dia dah gila kawan. Okay, kita pula pergi sini guys. So, ambil tu posisi salah sini guys. Okay lah. Nunggu lah, dia tekan. Ya, anjir. Sakit. 3-4 weh. Okay, kita mahu kita dah ada more. Aduh, kena weak pula. Padahal kita dah baru buff kita punya karakter. Overcharge. Macam gini guys. Aduh, tak dapat pula. Aduh, tak dapat. Ini apa ni? Mana serangan kita? Isi start dah. Weh. Helikopter dah melepas, kita tinggal satu kad. Lepas tu dah semua serangan kad. Lembik-lembik lagi kena wing. Game tolol. Nikon tak ada buffer ke? Lembik saya Nikon ni, bodoh memang. I'm afraid you might not make it back from this.
juga. Oh, ni buat dia kosong. Sebab juga dia kurangkan skill kita. Aduh, baik kita lagi 3 orang. Oh tak, 2. Tak boleh wait, tak apa, bukan Captain Marvel. Anjil, semua target dia kocak anjil. Sebenarnya dia punya kering kapal lah. Lepas ni macam eh, aku dah pasang buat armor wey. Kocak-kocak, tak nasi langsung lah game ni. Dua orang lockdown game ni bang. Mahat anjing, ya Allah. Kalau guys bodoh. Susah yang amat ni apa ni eh? Padahal senang di misi tu. Kenapa nak buat susah-susah ni lah. Benda-benda ni nak buat kat kapal. Tapi macam tu kapalnya asyik kan defend ni dari tadi macam pengecut. Kau ada kasi sampah siap. Tak mungkin nak siangin kuat tu, ay, tak ada pula. Bodoh sumpah. Dah saya start guys. Bunga saya game, game bodoh sumpah. Dekat dia kasi, dekat dia gacha macam bunga. Orang kasi tak apa-apa langsung. Apa function saya main macam tu.
Nico ni buffer ke debuff pun macam debuff pun. Dia buffer cuma tak naikkan damage team kita. Dia macam just hantu je. Oh nak minta lain dia buat lain. Oh minta lain buat lain. Bodoh ni Nico. Sikit bodoh dia letak. Sakit betul lah aku. Sorry ghost ID lah guys. Buat lubang dengan aku susah sekarang kat situ. Nak knock back diorang. Ni tak ada buang lah. Memang tunis dia je. Sorry ghost ID lah guys. So, saya nak jatuhkan dong tak guna tu dalam lubang neraka. Padan kita. Nyampah lah aku rasa tengok. Keras nak mati anjir. Mau jatuhkan dong dalam lubang neraka. So lubang neraka kalau jatuh tu auto dead. Dia tak ada dah nyau-nyau macam tu tak ada. Auto dead. Jatuhkan yang tukang vulnerable yang paling banyak tali tak guna tu. Mana yang ni kau memang aku jatuhkan kau dalam lubang neraka. Aku dah cakap awal lah. Aku tunggu lah. Habis kau tendang kau jatuh. Kau pun 5% jatuh. 46% jatuh. Yes. Nampak hilang ah. Auto KO. Masuk neraka jahanam. Alah kayu bunga tu alat abang tu halang. Aduh, aku nak balik masuk neraka. Korang halang buat apa? Buat bunuh-bunuh ni je lah. Mampus ke? Dia ada 4 soul tu. Saya tak tahu macam nak buat. Ni buat apalah ya Allah. Oh campak. Mampus kau. Kali knockback. Nah ni lah. Ya Allah kita halang pula. Astaghfirullahaladzim. Kau masuk lubang neraka ya. Aku nak masuk. Kau masuk lubang neraka. Jadi diam-diam eh. Nampak guys, OP ni gosok idea guys. Kalau kau tahu main lubang neraka tu kerana memang hebat lah. First time lah aku, yang pada OP tu Ghost Rider yang tu combo je. Habis lah. Ni just pecah kamu ni. Pecah ni aku campak kau dalam neraka. Kau tunggu je aku campak kau dalam neraka. Ya Allah, apalah pandangan dia macam eh. Apa sini pula? Ya Allah.
kau semua. Ish, kau ni menyemak lah. Kau tahu tak kau menyemak? Orang tak nak tengok muka kau. Nah, jatuhkan yang kau kuat. Baru kita bantai aku. Anjir, tolong lah. Aku tak nak air. Dengki siap gini. Kalau aku tak akan kena tu. Memang aku ulang sampai dia jatuh lah. Tak risau. Game ni tahi oh, sumpah. Ish. Aduh, tadi dah senang. Boleh je masuk lubang neraka tu. Kenapalah game ni sendiri dan dengki macam tu. Captain Marvel tu takkan kasih kat dia. Dia tunggu sampai mungkin game ni dah habis baru dia kasih. Ni sumpah susah siap. Tolonglah Captain Marvel. Mana kuasa kau? Nak tanya tu je. Kalau tak masuk lubang neraka ni aku memang rembat sekejap. Safe. Aku nak tengok dia masuk lubang neraka. Tak masuk aku rembat game ni sumpah. Aku tak risau. Aku akan ulang sampai dia masuk. Bongok betul game ni. Dia tak nak betul masukkan. Dia macam iri dan dengki. Tak nak betul kasi kita masuk. Ni 40% masih ada guys. Ada 6 ada 56% guys. 56% gagal kita ulang sampai lah dia menang. Saya tak risau. Video yang tamat sangkut sini pun sangkut lah guys. Saya tak risau pun. Apalah susah sangat game ni nak kasih kita tu je guys. Tolonglah, kasih kita masuk je lah. Ya Allah.
dia macam sengaja dah tetapkan tau perjalanan cerita game ni. Dia tak nak, memang change tu tak ada function guys. Memang dia kata takkan masuk, takkan masuk lah. 40% tu menipu guys, mitos. Marvel tidur lah sampai kiamat anjir. Bodoh memang kereta Marvel, terpakai beban masyarakat. Tu je nak kick ni je lah, dua tu je nak masukkan dalam mana aku. Kenapa susah sangat lah? Apa yang susah sangat? Game bodoh sumpah. Dah guys, memang bongok sumpah. Yang sorang tu senang masuk. Yang ni dah susah masuk sangat lah. Apa yang special sangat orang ni? Tahu sangat kenapa special dia. Ke sebab tali Ghost Rider lembek sangat lah. Senang je nak masuk tu. Ish, yang kereta Marvel tak nak keluarkan kuasa dia langsung lah. Tunggu je. Saya tukang perisai tu yang jengkel guys. Yang kena vulnerable tu saya tak kisah sangat. Yang kena weak atau vulnerable, yang kena stun tu yang buat mengganggu. Tak sakit, yang kena stun. Kalau memang kereta Marvel tu saya buang guys, gantikan Spiderman sebab Spiderman banyak knockback. Tapi tak boleh. Kenapa game ni dengki betul dengan kita? Padahal boleh masuk. Saja je dia tak nak mudahkan kerja kita. Dia memang nak buat hard kat situ. Lalu mana aku tu jarang boleh dapat kat dia. Lalu nak kita pecahkan perisai baru boleh dia knock back. Memang bongok sumpah. Kan tak ada pula tu. Ish, sekarang dia tak nak kasih lubang aku. Dia tahu OP dia tak nak tumbuhkan, tak nak munculkan. Oh, taunten apa function dia macam tu lah.
Ah, guys, saya bawa tu je Doctor Strange dengan Captain Marvel dengan kita punya MC je lah. 30 minit tak habis-habis guys, satu tolonglah. Sangat ke? Dengki betul tak nak tadi tu dah pun cantik lah, tapi game sisi guys, saya bagi rating buruk game. Game settingan game bodoh. Game yang dah di memang sengaja dah dibuat lah guys untuk kita saja tak nak lepas. Padahal tadi tu boleh lepas je. Dia reject kita guys. Dia tahu kita terus lepas dia jatuhkan tukang perisai tu, yang tukang stand tu, kita taruh target helikopter dia. Tapi dia takut. Dia buat apa? Macam tu kan yang nampak. Dia tolak kita guys. Tolak kasih kita main. Ya tahu, K-Taker bacot. Bodoh main, letak 3 hero je apa benda. Letak 4 lah. Apa benda lah rantai tu ni. Good point. Tahu macam nak upgrade dah sepuluh. Saya adalah perisai. Perisai kematian. Ini ni MC kita, tolonglah. Apa yang tak ni, kenapa lah susahnya. Ya Allah, tak apalah. Ni langsung tak nak muncul, dia punya buffer dia. Celaka punya muntun. Injit. Hantar call lah injit dulu ni. Tunggu target tu. Okay, Doctor Strange. I will aid you if I can.
Sedang kalau pakai magic. Kita akan mati sekarang ni. Ni counted. Padan pun gagal. Kau duduk lah dengan helikopter kau lagi. Padan pun gagal. Ya, komputer baik. Aku lah Dr. Strange dengan ni Captain Marvel. Ada mati pula Captain Marvel kita. Anjir sakit sangat. Okay, jangan kata kalah guys. Tolonglah. Wah, alhamdulillah. Nasib baik. Saya ingat kita akan mati, guys. Di sini kita dulu. Guys, yang this ataupun tu. Ni atau ni guys? Ni guys, saya muak betul dengan Amon. Sekarang combo Captain Marvel dan kita. Ambil kau. Mampus. Tak ada lagi. Muka kita pakai. Entah. Ni dia tak akan keluar kad guys, Dr. Strange ni. Dia simpan kad dia tu macam tu. Mampus. Serang aku lagi. Ha, kau tunggu. Ni bantai balik. Mati aku. Bocak je memang nak bunuh kita ni MC. Kita apa kau pergi sini jap. Kau tendang dia tumbuk dia jap. Thank you.
Kau mati tak pada buatnya. Mana buffer dia ni? Awal skill buffer Dr. Strange ni tak nak keluar anjir. Gunjang ke bajai tu. Akhirnya keluar juga. Dah betul semua. Dah selesai dah. Tamat. Susah gila guys. 40 minit guys ambil masih nak kalahkan hard mode ni. Padahal boleh je tau dalam 20 minit tadi. Tapi diorang ni sengaja guys. Game ni sengaja guys. Dah tertulis guys. Game ni nama je chance guys. Nama je peluang percentage tu. Padahal tak guys. Kita ditipu guys. Dia menipu kita. Sebenarnya tu percentage tu tipu guys. Dia dah ditetapkan, dah ditulis dan dah ditakdirkan, dah ada takdir dah. Jadi kalau kita ulang load pun takkan berubah guys. Dia sama. Memang tak guna. Game bab. Hey Hunter, Parker and I cooked something up, and we think you should be a part of it. Oh, you don't. It's free. I could be free. Right on. Then let's head over to the shop and... oops. Almost spoiled the surprise. Tell you what, if you come with me just for a bit, I promise we'll waste your time. Ke mana kita akan pergi? Oh, ini tak jauh. Saya dah boleh tunggu sampai awak lihat je. No mask kat garage ke? Biar betik. Dua-dua ni mati dah tu je panik eh guys. Ini sebab dua-dua ni teenage kot. Apa yang dimasak? Selamat datang ke tempat perniagaan. Tempat apa ni? Ini ada rumah yang jauh daripada rumah. Apa awak lakukan di sini? Tempat ni dibuat untuk apa? Pelbagai benda. Kalau dia nak tetap kan kat tempat api tu kan ada Dr. Strange dengan Iron Man kan. Kat sini tempat Peter Parker dengan apa guys, si Robby Reyes ni. There must be a reason to do this here instead of the forge. Two reasons. Tony Stark and Doctor Strange. We wanted a place with good vibes and less bakery. Where we could focus on a project without the smartest man in the world telling us how to do it. Yeah guys. Just kalau kita buat kerja dengan orang pandai. Orang pandai tu selalu tunjuk. Dia selalu tunjuk dia apa. Dia tak kasih kita cuba pun. Kenapa awak invite saya? Projek pertama kami. Apa yang dilakukan? Okay.
It is now. The other prototype will help if you're ever caught in Eddie's tentacles. The plastic distraction is some sound pulse that should give you time to both fight your way up and get away from it. Like the Xenians and the PG distraction? Really? Probably I should regulate all our projects. And you need a vaporizer so it fits in your suit. But we have it ready pretty quick. Ni kita bagi lawa. If I had a web shooter, you could spend more time with the shop. Maybe, but you'd probably win yourself to the core. And what would that do to the great and mighty hunter's reputation? Oh yeah, I can scratch enough components to finish this project, but if there were more, they have more options. I'll put together a list and send it to your spot. Bring what you get next time you're here. All that. Anjay, dia ada workshop guys. Oh. Ni lah guys. Ni kalau ni maksudnya kita, kalau kita guna ni hero tu takkan kena negative effect macam kena vulnerable atau weak atau tu. Tapi yang ni kita akan dapat dua card random yang percuma sampailah sampailah benda tu hilang macam mula. Tak, saya rasa macam ni okey sikit guys. Ni macam, tapi tu pun okey juga guys. Dapat cap cuma. This place is dumb, bapak tengok ni. Then think of what the three of us can do. I'll give you a heads up before shop class meets again. Ada shop class, ada emo kit, ada tu. Aduh, jauh ni nak patah balik ni. Lampau betul dong hantar kita ke sini, lepas tu tak kasi jalan balik. Macam mana? Hari kat sini dok. Jauh woi. Guys, jadi dia macam nak itulah buat benda, tapi dia tak nak minta tolong Tony Stark dengan tu Dr. Strange, sebab kalau minta tolong dia orang akan asyik kena suruh je. Macam tu lah. Sebenarnya si Robby Radius ni pandai juga guys. Ni lepak kan. Tak. Tidur je lah. Kenapa nak banyak sangat frame ni? Saya pula yang jengkel ni. Okey lagi. Makanan guys. Kau ni nama baju lah. Saya ambil ni. Apa ni? Kalian rasa macam ni? Ni macam baju jalan keluar. Wow, ni macam baju nak rehat. Ni macam gempak sikit. Ya.
merah tapi terlawa guys. Ni gempak tapi ni lagi gempak masa santai. Dia tak perlu tinggi-tinggi guys. Apa si Nico ni? Hey, but he fast so he can get them ready while I still hit. Apa ni Spiderman? Stop class. Tak, expand ni pun dia. Oh. Eh, banyak orang kita lupa. A mad scientist attack a bridge with a killer robot. Ada scientist gila menyerang jambatan menggunakan robot. Kalau awak berhentikan robot tu, menggunakan dia untuk larikan kalau orang tinggal robot tu, dia akan lari kepada budak untuk escape, larikan diri. Atau awak selamatkan budak dan biarkan robot tu membunuh ramai orang dekat jambatan. Jadi macam ni, kalau kita hentikan robot tu, penjahat tu akan cederakan budak dan melarikan diri. Tapi kalau kita selamatkan budak, kita akan biarkan seluruh jambatan tu mati guys. Sometimes there are no good choice. Dia kadang-kadang tak ada pilihan yang bagus. Tapi kita kadang ada benda yang lebih penting daripada sebuah apa perkara. So reject. Ya guys, pilihan macam tu kita tak boleh pilih tau. Tu agak problem. Oh, ada kawan sebelah awak meninggal. Ada, tapi kenapa awak tanya? Kau bukan orang Indo orang tu? Mestilah. Terkadang. Oh, ini seseorang? Kawan baik saya. Apa berlaku pada mereka? Kita orang jalan di perjalanan yang berbeza. Kehilangan kawan ni bukan benda yang mudah. Kita tahu akan dapatnya. Ingat masa silap sangat teruk. Jadi kita lepaskan ni. Okay. Oh, working lah. Boleh cakap dengan ini dalam private. Bukan tentang itu. Tidak. Saya awak apa dengan magic? That's why I won't do it. That's why Outside the United States, that part of the United States.
May as well put it to good use. Thanks, Leonard. For what? He's annoying. Mendorak sangat nak mikirkan. You half vampires need sunblock, inner fangs drain a cream-filled cake, and we bite each other, wouldn't we have the same powers? Aduh, kelakar kalau saya nampak tu si Peter Parker tanya soalan tu. Jadi kalau si Peter Parker dia tanyalah si Blade tu, kalau yang soalan ni, kalau awak gigit satu sama lain, apakah awak dapat kuasa sama? Apakah separuh vampire tu bukan krim pelindung matahari? Oh, Guardian Strike. While in hand, gain 15 block instant. Oh, anjir, kuat guys yang ni. Jadi kita serang orang kan? Tapi setiap turn kita akan dapat 15 block. Ini OP. Fine. Apa lagi ambil dua ni lah. OP sah. Ni boleh bind. Saya tahu bind. Nanti saya tengok guys YouTube bind tu OP tak guys. Kalau saya macam tengok OP tau. Nanti kita setting pada next episode. Kalau kita guys. Satu pedang lawan dua pedang. Aduh ni pula dah cukup. Power tinggal 58 tau. Dah 52 dah di 58 ni. Andy meningkat sikit lah. Tentang aku lah. Saya appreciate. Cakap ni. Kita bercakap. Ya. Yeah. Guys nak tahu dia pasal parti kita. Tapi Blade dah bagi kita amaran dah. Juga Spiderman. Apa sekarang? Saya selamat di parti. Spiderman. Ya, mau cakap tentang itu. Mau cakap. Not directly. Her hands are full, so I am helping. Sure. I'm the guy again. Her bed kitchen. She needs help decorating the party room. Let's do jump to my guest. The ceiling while standing on it. I am so weak. Ya guys, saya sakiti hati tu. Oh, Sasha dia benda kena buang oh. Macam ni. Dan adik, kalau suka video kali ni, kalau betul-betul like, subscribe, komen, share bagi makanan, bantu channel bangkit.
Okay, semua. Bye-bye. Nampak kolam tu. Ya guys, kita tengok Spiderman buat apa. Kalau dah satu jam tu, kita buat satu jam tu. Captain Marvel? Kalau tak, tak ada dengan Captain Marvel. Oh my god. Tiga wanita tercantik dalam grup ni lepak besar bersama dekat kolam air panas. Eh, aku tak nak kolam biasa je. Tapi anjir. Yo, Spiderman. Oh, check and talk. Ha, tu je. Alright guys, itu sahaja untuk video kali ni. Kalau suka video kali ni, kalau boleh like, subscribe, komen, share pada yang kalian untuk bantu channel bangkit. Sekiranya semua, bye-bye.